Terima kasih Tuan Yang di-Pertua kerana mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam pembahasan Ruang Undang-Undang Ahli Geologi 2008. Dengan membuat sedikit penelitian terhadap Ruang Undang-Undang ini, saya ingin mencadangkan beberapa pindaan kepada Ruang Undang-Undang ini. Seksyen 20, 21 dan 22 menyatakan bahawa seseorang yang mahu supaya didaftar sebagai ahli geologi siwaza berdaftar atau ahli geologi profesional berdaftar atau pengawal berdaftar atau ahli geologi asing berdaftar boleh memohon kepada lembaga, dan permohonan ini hendaklah disokong dengan bukti dokumenter bahawa dia memiliki kelayakan yang dikehendaki di bawah seksyen berkenaan. Dan pengurusi hendaklah memberitahu permohonan tentang keputusan lembaga dalam tempoh 90 hari dari tarikh permohonan diterima. Saya bersetuju dengan Yang Berhormat Pon Dian bahawa tempoh 90 hari adalah agak panjang. Abad ke-21 adalah satu zaman elektronik. Mengapa lembaga ahli geologi memerlukan tempoh yang begitu panjang untuk mencapai satu keputusan terhadap permohonan pendaftaran? Memandangkan anggota-anggota lembaga ahli geologi telah disifatkan sebagai perkhidmat awam, prosedur yang dipakai oleh lembaga mestilah mencerminkan keazaman kerajaan untuk menjadi sebuah kerajaan yang lebih cergas dan berkesan. Oleh yang demikian, saya cadang supaya tempoh ini dipendekkan, dikurangkan kepada 45 hari. Seksyen 46 telah menyatakan, telah memberi perlindungan mutalan sepenuhnya kepada lembaga ahli geologi. Seksyen 46 sub 1 menyatakan bahawa tiada tindakan atau pendakwaan boleh dibawa, dimulakan atau disenggarakan dalam mana-mana mahkamah terhadap lembaga, seseorang anggota lembaga, pendaftar, seseorang inspektor atau mana-mana orang lain yang diberi kuasa untuk bertindak untuk atau bagi pihak lembaga untuk atau atas sebab atau berkenaan dengan apa-apa perbuatan yang diarahkan atau yang dilakukan bagi masuk melaksanakan akta ini. Perlindungan sebegini ini adalah tidak munasabah dan tidak saksama. No man is above the law dengan izin. Lembaga ahli geologi ataupun anggota-anggota lembaga ataupun ejen-ejen mereka harus bertanggungjawab atas tindak laku mereka. Bagaimana kita boleh memastikan bahawa lembaga ini tidak akan menyalahguna kuasa mereka sekiranya mereka tidak boleh dibawa kepada mahkamah? Oleh yang demikian, saya pohon supaya seksyen ini boleh dipindah sedikit. Dan juga seksyen 48. Seksyen 48 menyatakan bahawa mana-mana ahli geologi berdaftar atau pengamal berdaftar yang telah ditolak pendaftarannya boleh merayu kepada menteri yang kemudian hendaklah membuat keputusan. Walau bagaimanapun, Seksyen 46 sub 3 menyatakan bahawa keputusan menteri tentang sesuatu rayuan adalah mutamat dan tidak boleh dipersoalkan dalam mana-mana mahkamah. Tuan Yang di-Pertua, subseksyen ini menginggilkan kajian semula dalam mahkamah. Penggunaan kuasa penginggilan boleh memunaskan had kepada keadilan dan had perbicaraan yang adil. Kuasa penginggilan ini adalah bertentangan dengan konsep asas hak asasi manusia di mana pihak yang terkilat harus diberikan akses kepada mahkamah undang-undang untuk memutuskan permasalahan mereka. Kini, kuasa ini telah digunakan secara meluas di dalam undang-undang berkaitan dengan perkara bukan keselamatan. Ini adalah satu penghinaan terhadap maruah manusia. Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia iaitu Suhakam telah dalam laporan tahunan 2007 mereka mencadangkan supaya kerajaan Malaysia dengan segera memansuhkan kuasa arbitrary tersebut. Saya ingin menegaskan di sini bahawa perkara-perkara pendaftaran ahli geologi harus tertaluk kepada kajian semula kepada ulasan perhakiman. Sekian sahaja, terima kasih. Sila.